Untuk video kali ini nak bagi tahu cara macam mana nak buat TV biasa jadi smart TV menggunakan TV box. TV box ni dia boleh masuk dekat pelbagai jenis TV. Sama ada TV lama, TV tong, TV tabung tu ataupun TV LED plasma ataupun monitor. Rasanya monitor pun boleh pakai juga. Okey, kita nak bagi tahu macam mana nak pasang benda ni. 5G MXQ Pro 4K. Kita sambung wire power ni dekat dia punya box ni. Sambung dekat soket plug. Pasang wire HDMI kat bawah tu Astro. Aku ambil wire daripada Astro je lah, cucuk dekat dia punya box, TV box ni. Dekat tepi tu ada port USB. Kalau siapa-siapa ada hard disk, ada movie banyak, boleh lah pasang dekat situ. Lepas tu tengok movie tu melalui TV box ni. Ataupun ada pendrive, ada movie boleh pakai. Setelah pasang TV box tu selesai, dia akan naik display macam ni lah. Kalau naik display macam ni, makna kata berjaya lah tu, pasang tu betul lah. Kalau tak naik, mungkin kena kalih AV kot. Tekan AV di TV tu. Langkah seterusnya, kita kena connect wifi dulu, masuk dekat setting tu. Lepas tu dekat dia punya apa, dia atas tu, atas sekali tu. Lepas tu ambil dekat kita punya wifi lah, wifi mana yang nak connect tu, masuk password. Ok, selesai. Ni aku dah masuk YouTube. Aku punya line 1 meg, jadi slow lah, boleh lah tengok. Tapi tak berapa cantik sangat gambar sebab internet slow. Kalau dekat rumah hampa internet laju, ok lah, tak ada masalah lah. Macam dengan aku lah ni. Okey, dah main YouTube. Boleh tengok YouTube. Kita cuma add dia punya app aja. Nak tengok apa ni? Kodi. Lepas tu dia. Ini Kodi.